Lebih 3 tahun beroperasi, namun Medan Selera Pantai Paka di Dungun, Terengganu masih tidak mempunyai kemudahan asas untuk keselesaan peniaga dan pengunjung. Justru kumpulan 20 peniaga terbabit merayu agar pihak berwajib menyediakan kemudahan awam berkenaan seperti tandas dan surau. Peniaga mendakwa telah membuat aduan masalah berkenaan sejak 3 tahun lalu, namun masih tiada tindakan susulan. Keadaan itu telah menyebabkan pelanggan kurang mengunjungi Medan Selera kerana terpaksa menumpang tandas dan surau di sebuah stesen minyak hampir 1 kilometer dari lokasi berkenaan. Ada pelancong datang pun tanya, mana tandas? Kita nak jawab tak ada pun malu. Medan Selera tapi tandas dengan surau tak ada. Sebab apa harapan yang tak ada? Yalah harap kata kalau boleh nak percepatkanlah. Masalah itu menyebabkan peniaga mengambil tindakan sendiri berkongsi membina tandas di kawasan berkenaan. Namun mereka telah menerima arahan daripada pihak berkaitan untuk meruntuhkan binaan dengan alasan ia mencacatkan pandangan sekitar. Pernah saya dengarlah pelanggan kalau tanya tak ada tandas, lepas tu tak datang lagi. Jadi saya buat tandas tadi, surau tadi untuk kegunaan ramai. Bukan untuk saya pekerja tapi untuk pelanggan yang memerlukan. Peniaga juga berdepan masalah penyelenggaraan seperti bumbung bangunan yang bocor selain tempat letak kereta yang tidak sempurna. Sementara itu, Yang di-Pertua Majlis Perbandaran Dungun, Lizan Cik Mat ketika dihubungi berkata pihaknya akan bertemu peniaga dalam masa terdekat bagi membincangkan masalah itu. Katanya pihak MPD akan membina kemudahan awam dan melakukan kerja-kerja baik pulih struktur yang rosak. Pihaknya menjelaskan kemudahan surau tidak dibina kerana ada surau yang terletak berhampiran.